Malaysia akan menghantar kontijen terbesar ke kejohanan tarik tali dunia dalam Dewan TWIF 2018 di Guangzhou, China bermula Khamis ini. Kontijen melibatkan 4 pasukan terdiri daripada lebih 90 peserta. Malaysia akan mengambil bahagian dalam 3 kategori iaitu wanita bawah 23 tahun, lelaki bawah 23 tahun dan satu pasukan bagi kategori 23. Kita kali ini juga ada menghantar satu tim iaitu junior, wanita junior dalam kategori 500 kilo. Julung-julung kali juga kita yang menghantar kejohanan ke kejohanan dunia, insyaAllah.